Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan kongsikan macam mana kita nak buat quiz melalui kita gunakan aplikasi Quizizz. Okey, kita cari saja. Okey, bila kita masuk website quizizz.com ni, kita login. Dekat sini ada login, kita login gunakan ID MOE kita, ID D5. Okey, bila kita dah buat, macam mana kita nak buat satu quiz untuk subjek kita. Kita tekan create. Create quiz ataupun lesson. Lesson ni kita boleh buat satu quiz yang disertakan dengan bahan-bahan PDPC, bahan nota. Okey, quiz adalah untuk kita uji pelajar sahaja. Okey, okay, kita tunjukkan quiz dahulu. Okey, kita bagi nama pada kita kena pilihkan subjek. Subjek dia ialah apa dia? Kita tak education lah. Okey. Untuk buat ni, kita ada kena ada contoh soalan. Macam saya pakai ni, saya pakai contoh soalan yang saya buat dekat Google Form. Okey, seperti Google Form juga. Agak susah nak pilih-pilih benda sini, tapi dia dekat sini agak senang. Okey, kita letak soalan satu. Soalan satu, kita tengok ni, ini ialah checkbox yang di mana pelajar boleh pilih lebih daripada satu jawapan. Kita tekan dan kita typekan soalan di sini. Pilihan jawapan kita letak ni. Untuk tambahkan, kalau di sini ada 5, kita tambahkan add answer. Okey, kita dah siap. Cuma untuk kita validate kan, kita kena pilihkan jawapan yang betul. Okey, cukup kerja, kita mau masa course project dan kita save. Okey, siap satu soalan kita. Okey, untuk buat soalan kedua ni, okey, kita tekan question pun sama juga, checkbox. Okey, kita nak senang, kita boleh copy dan paste. Okey. So product. Okey, kalau macam ni kita tengok ada 3 je pilihan jawapan. Jadi yang nombor 4 ni kita delete. Kita pilihkan jawapan yang betul. Dan kita tekan save. Agak susah sikit, kalau tak jumpa dia menyebut dekat belakang tablet. Tekan save. Okey. Bagi kita nak letakkan gambar. Okey, sebagai contoh kita nak buat multiple choice, kita nak buat letak gambar. Okey, soalan nombor 3, kita buat satu soalan yang baru, iaitu kita letakkan gambar. Kita letak gambar. Macam mana kita letak gambar? Kita tekan sini. Okey, kita nak insert gambar. Kita masukkan image. Cara yang paling mudah saya suka gunakan ialah kita carikan. Gambar. Okey. Contoh yang saya nak gunakan gambar ni. Kalau kita gunakan Firefox, kita cepat klik take screenshot. Okey, kita ambil ini dan kita download.
dia dah download ke download folder. Jadi kita ambil sini, kita buka sini, gambar tadi kita masukkannya, kita drag ya. Okay, kita tunggu dia uploaded. Okay, jadi kita boleh letakkan antara mukanya, nanti pelajar akan lihat macam ni. Okay, ada gambar dan ada soalan. Jawapan dia contohnya Okay. Kita boleh masukkan jawapan-jawapan kita. Apa lagi ya? Dah tak ada idea ni. Okey. Sebagai contoh sini. Okey, kita save. Macam ni kita tekankan contohnya macam okey, ni produk pakai buang. Jadi kita pakai, dia memang di design untuk rosak dan kita kena beli yang baru. Okey, kita save. Jadi kita dah ada 3 soalan. Okey, kalau kita nak keluar, kita boleh letakkan banyak soalan. Tapi saya cadangkan dalam 10 hingga 15 soalan. Okey, kita tekan done. Bila done, kita diletakkan dengan quiz detail. Okey, quiz detail pun kita boleh letakkan gambar. Ambil sahaja gambar ni contohnya. Okay, kita take screenshot, download. Masukkan dia. Okay, dah ada macam ni. Kita letak grade, letak KG. Ni mana-mana pun tak boleh lah. Tak kisah. Okay, bila kita done dan kita save, kita akan dapat satu quiz. Okey. Untuk kita kongsikan dengan pelajar, okey, kita boleh sebagai contoh kita nak bagi pada 1A6. Kita cuma perlukan start live quiz. Kita ada dua mode kat sini. Klasik. Klasik ni pelajar boleh bawa balik. Dia jawab berdasarkan masa dia sendiri. Dan yang kedua ni, instructor pace, ialah kita kumpulkan semua pelajar, kita ambil masa dalam setengah jam dan kita buat sama-sama. Pelajar akan naik ranking. Kita akan nampak pelajar yang jawab dan pelajar yang tak jawab. Okey, sebagai contoh kita bagi sebagai latihan saja. Kita letak klasik. Dia akan keluar macam ni. Okey. Kita continue. Kita akan dapat satu link. Link ni kita tekan sini, kita copy link. Dan kita paste dekat mana kita nak bagi, seperti ini. Ok, jadi itu saja untuk hari ini. Nanti saya akan tunjukkan macam mana interface bila quiz dijalankan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.